Kita kereta bateri macam kereta kontrol tu ha, Macam tu lah Tapi yang ini dia buat koleksi Banyaklah Banyak lah koleksi dia Pada budak-budak kat luar sana tu Yang tak tahu rupa Tamiya ni macam mana Jom tengok segmen koleksi ni dan belajar sama-sama Let's go Assalamualaikum Nama saya Adam Haris Boleh panggil saya Adam Saya merupakan salah seorang daripada penghubungan Dikenali dengan nama Tamiya Sebenarnya saya start collect Tamiya ni daripada usia 9 tahun masa tu lebih kurang dan saya main dalam 2 3 tahun lepas tu berhenti lama lepas tu pada tahun 2019 terlebih bila jumpa balik tu punya benda ni masih lagi wujud so masa tu lah uh saya ada bawa beberapa daripada koleksi saya Okey, yang pertamanya saya nak tunjukkan yang ini Ini adalah kit Mantaray Junior Ini merupakan kit yang paling rare yang ada dalam simpanan saya Kit ni mula diperkenalkan dalam siri animasi Let's and Go Dan antara kit yang pertama juga lah yang muncul dalam siri animasi Let's and Go So, ini sangat-sangat penilai lah bagi saya Kalau harga dia... <Silain> masa tu boleh kata viral juga lah uh, dengan siri animasi Dash Yong tu banyakkan budak-budak yang lahir tahun 90-an tu memang kenal sangat-sangat dengan siri animasi ni tadi masa tu budak-budak sekolah boleh kata kalau budak dalam satu kelas saya tu boleh kata 90% memang memang minat sangat-sangat dengan apa Dash Yong Kuro ni dan ramailah yang main so, saya pun sama-sama terjebak lah untuk main uh, Pertamia yang saya ingat sebenarnya ialah uh, Broken Gigan Yang tu diberikan oleh arwah nenek saya Dan itu memang antara kit yang paling saya minat sangat-sangat lah Daripada dulu sampai lah ke hari ni Memang itu minat saya Seperti mana yang ada saya maklumkan tadi Sebenarnya kit Broken Gigan ni dia jadi sangat-sangat dari arwah nenek saya kepada saya Saya masih lagi kecil Mungkin umur 8 tahun ke 9 tahun Saya dah tak ingat ya dah sangat Sangat-sangat bermakna lah bagi saya untuk Dapat balik, dapat jumpa balik kit ini Walaupun ini bukanlah kit yang sama saya dapat Masa saya umur 8-9 tahun tu Tapi saya dapat kit yang kotak yang sama Ini adalah kit yang di produksikan pada tahun yang sama juga Masa dulu-dulu Dan dekat depan kita ni Cuman ini adalah daripada keluaran aa, terkini yang datangkan dengan chassis yang lebih baru Dengan design yang lebih sleek Tapi basically sebenarnya adalah kit yang sama lah Broken Eagle juga Perbezaan antara Mini 4WD dengan remote control ni ialah Sebab yang pertama sekali adalah Mini 4WD ni Saya dah pernah main masa saya kecil-kecil tu lah Waktu umur 8 tahun, umur 9 tahun kan So bila nak main balik ni dia ibarat Kan nostalgia zaman dulu-dulu kami yang mengeluarkan lebih kurang dalam 20 jenis chassis yang berbeza-beza Ini adalah merupakan chassis type 1 okay, Dan chassis jenis, jenis ini adalah lebih sesuai untuk dimainkan dekat atas jalan raya, jalan berpasing, racing outdoor lah Berbeza pula kalau dengan chassis ini, ianya mempunyai pusat Berbanding di atas jalan raya so, Sebenarnya kalau nak kata ada orang bersoal atau tidak sebenarnya Belum pernah lagi saya dapat soalan macam tu kan? Uh, tapi andai kata ada orang tanya kenapa main dengan mini fwb ni saya boleh katakan yang mini fwb ni sebenarnya uh, bukan terhad kepada untuk budak-budak saja bagi saya ia sesuai untuk semua peringkat umur tahu sebab apa sebab kita boleh belajar dari sudut elektrikal, mekanikal, dari sudut fizik kan. Banyak benda-benda yang terlibat waktu kita nak modifikasi kan Untuk buat apa, perlumbaan. So benda semua tu boleh mengetahui uh, Sehingga kita punya kreativiti dalam nak memodifikasikan kita punya jendera tu Untuk kit yang didatangkan Dari uh, pada kelajuan jadi sekiranya anda nak cari kit-kit yang laju berdesuk dekat jalan, okey anda boleh pilih kit yang terangkan dengan enjin di bahagian belakang sekiranya anda ingin memiliki kereta ataupun jentera yang jauh lebih stabil anda haruslah memilih chassis yang menggunakan enjin di bahagian hadapan akan tetapi ianya akan terpaksa mengorbankan daripada sudut yang lebih balance di antara kelajuan dan juga kestabilan maka anda perlulah pilih chassis yang datangkan dengan enjin yang berada di bahagian tengah. So itulah uh, dua poin utama dalam pemilihan chassis atau pemilihan kereta untuk anda gunakan dalam dunia perlembaan mini 4WD. Kalau dari sudut ramai tak ramai tu apa huh, mencubukan diri dalam minat mini polo bini saya rasa memang kelompok golongan yang suka dengan mini polo bini memang dah tak seramai macam mana zaman tahun 90-an dulu saya dapat tahu juga yang sebenarnya mini polo bini ni dia ada pasang surut dia juga masa tahun 90-an tu dia naik lepas tu dia turun lepas tu masa tahun 2010 saya tak saya masa tu dia naik balik ha, lepas tu dia turun balik dan sekarang ni lah tahun 2020 <Selan> tak, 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 tak. tak pastilah kan, tapi sekarang ni memang tengah naik dan Makin ramai yang jadi kolektor, makin ramai yang jadi racer ataupun pelumba So kedai-kedai baru pun banyak juga yang buka Especially masa Covid ni, satu hikmah juga lah kan Banyak kedai-kedai hobi dah tak buka kan Dah banyak menjual dan peminat pun makin ramai yang mengumpul So saya rasa insyaAllah dalam tahun dua ni dia akan boom balik lah Minat tabiah ni dalam masyarakat kita Cup 2013 Sebenarnya setiap tahun Tamiya ada menjalankan event Japan Cup di Jepun Iaitu satu event racing lah Dan ini adalah kit yang pertama sekali dikeluarkan sempena dengan Japan Cup Dan disebabkannya yang laki yang pertama ni Dia jadi peminta yang sangat-sangat tinggi lah di kalangan uh, pengumpul-pengumpul Tamiya Kalau ikutkan pada nilai pasaran sekarang dia ada boleh nanti capai 400 ke 500 ringgit lah sekarang ni Berapa lama lagi saya akan minat tu Wallahu alam lah Tapi saya rasa buat masa sekarang ni Macam saya masih lagi tengah panas Tengah seronok collect kan Mungkin saya akan teruskan collect dalam Mungkin 2-3 tahun lagi Ataupun mungkin 4-5 tahun lagi Tapi yang pastinya Kalau anda kata saya berhenti collect pun Mungkin lepas ni Anak saya kot yang akan sabut <mulia> <Perfect> Sekiranya anda mempunyai pertanyaan lanjut Anda bolehlah ke Facebook page saya Iaitu Menan Adam Channel Okey, Semoga kita berjumpa lagi Assalamualaikum bawa anda rasa mie rebus pula. Nak kena mie rebus ni, kena pergi ke tempat Encik Zainal. Kena pergi ke rumah lagi ke? Rumah Zainal mana ni? Zainal Abidin? Eh, anu-anu tak lemah, so mandilah. Zainal Bidin okay. Ini sebenarnya Zainal's Place Yang terletak di Taman Seri Tebrau Johor Baru Sejarahnya Mee Rebus ni Diasaskan oleh Haji Wahid Kenalan Anak jati Johor Mesti kenalnya nama tu Mee Rebus Legenda Haji Wahid Resipi tu kemudian Diturunkan kepada Anaknya Zainal Dari situlah Dapat nama Zainal's Place Dan sekarang diuruskan oleh <Susuk> Abang Zainal Abang Dizan Mee Rebus sedap Macam itulah cerita dia Rezeki warisan Haji Wahid ni terkenal dengan rasanya Yang boleh memikat hati setiap yang memakannya Tidak kira, kira bangsa dan agama Dia punya kuah maknanya pekat Rempah maknanya wangi Maknanya menarik kita punya hati Jadi apa kata kita tanya Abang? <Susur> <Susur> mie bos kami adalah yang terbaik Salah satunya kita masih menggunakan ciri-ciri rasa yang tradisional Cita rasa kuah tu sendiri kita masih pekat dengan cara pekat Dan kri kriuk yang kita sediakan masih kita ikut resipi yang cara lama Sama juga dengan bahan-bahan dia Kita gunakan polikonti yang tinggi Feedback daripada pelanggan sendiri Dia katakan kami juga di ada pelanggan Mimi Rebus Zaki Wahid ni 120 tahun Dan 120 tahun tak pernah berubah resepi itu Wey! Rasa dia masih sama di sehingga kini Customer yang dah 30 tahun datang ke sini pun Pelanggan lama masih datang ke tempat kami Dan pelanggan baru makin bertambah di tempat kami Saya ingin Belah kanan Oh memang tak tahan Bang Dizan Rebus satu. pinggan mie rebus yang penuh bersejarah dah siap terhidang di depan saya ambil karfu ambil mie wow boleh rasalah 120 tahun sebab dia dah memang cukup cukup sempurna pertama sekali kuah dia memang sangat pekat Fuh, dapat rasa manis-manis dari ubi geledek yang dipakai untuk membuat kuah ni. Rempah-rempah dia pun terasa tapi tak keterlaluan. Gabungan dia tu memang sedap. Yang buat saya lagi suka, kuah ni diadun dengan sangat baik. Daripada rasa je kita dah tahu. Dan dimasak dengan kasih dan sayang. Membuatkan setiap nirupan kuah tu penuh dengan nikmat duniawi. ha gitu. Yang kedua pula, keruk-keruk dia tu. Ha, kalau kita tengok, dia nampak macam kerak-kerak ayam goreng ke pisang goreng ke, macam tu kan? Ha, tapi sebenarnya tak. Dia lain sama sekali rasa dia. Selain daripada ramai. Kering <Susuk> yang baik dan kuah yang pekat tu, oh, lagi terasa sedap dan menambah lagi sensasi bila mengunyah tu dengan kerang mumpan dia. Mungkin ada yang kat luar sana tu tengok macam cakap eh. Muaklah lah kuah dia pekat sangat Oh sebenarnya Langsung tak muak Serius cakap Kalau nak tahu dalam merebus ni Dia letakkan sekali sedikit kicap dan cuka Haa <tik> Masam <tik> dan manis Sekali bergabung Oh meletup bagi saya pinggan ni dah cukup memuaskan dan cukup mengenyangkan. Tapi bagi mereka yang punya etaki yang lebih besar, jangan risau. Designer's place ni ada juga menu-menu yang lain. Nasi campur dengan bermacam-macam lauk dan lagi satu menu istimewa di sini, stew kambing. Nampak tu. Oh, tengok pun dah mengi wajib anda singgah kalau di JB ni. Dan kalau anda nak rasa mi rebus asli Johor dengan resipi yang berusia 120 tahun. Ha. Do you want to hear my big idea? I'm going home to make a pretzel sandwich.